السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حدة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكه المقربين والكربين وعلى سادتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي والى بقيه الصحابه اجمعين وعن التابعين وتابعيهم بعصان الى يوم الدين وخصوص الروحين محمد ناصر بن عبد الله شيء لله لهم الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين باحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم فقهنا في الدين. وعلمنا تأويل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بنورك اهتديت وبفضلك استغنيت. وبك أصبحت وأمسيت. ذنوبي بين يديك نستغفرك. ونتوب إليك أما بعد فقد قال الله تعالى في الكتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نَفَقًا في الأرض نفقة في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين Sadaqallahul Azim. Masun daripada Firman Allah Taala dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani. Sesungguhnya kami mengetahui bahawa apa yang mereka katakan itu akan menyebabkan engkau wahai Muhammad berduka cita. Maka janganlah engkau berduka cita. Kerana sebenarnya mereka bukan mendustakanmu. Tetapi orang-orang yang zalim itu mengingkari ayat-ayat keterangan Allah Subhanahu wa taala disebabkan kedegilan mereka semata-mata. Dan demi sesungguhnya Rasul-rasul sebelummu pernah juga didustakan. Maka mereka sabar terhadap perbuatan orang-orang yang mendustakan mereka dan menyakiti mereka. Sehingga datanglah pertolongan kami kepada mereka. Dan sememangnya lah umi untuk menembusinya ke bawahnya atau suatu tangga untuk naik ke langit supaya engkau dapat bawakan mukjizat kepada mereka cubalah lakukan jika engkau sanggup dan sekiranya Allah menghendaki tentulah ia himpunkan mereka atas hidayah petunjuk tetapi Allah tidak menghendakinya oleh itu Janganlah engkau menjadi Dari kalangan orang-orang yang jahil Sadaqallahul azim Maksud Ayat-ayat 33 sehingga ayat 35 Suratul An'am Sida hadirin yang dirahmati Allah sekalian Al-An'am dengan makna binatang-binatang ternak. Yang mempunyai empat kaki. Seperti lembu. Dan kerbau. Kambing. Dan unta. Yang halal dimakan. Adapun babi. Tidak termasuk. Kerana ianya diharamkan oleh Allah. Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim. Di antara uslub yang diguna pakai oleh Allah dalam mengingatkan manusia supaya sentiasa kembali kepadanya. Allah Taala meletakkan nama-nama surah dengan nama-nama haiwan, yakni nama-nama binatang. Ada yang kita tahu namanya Suratul Fil, surah gajah. Bersempena dengan serangan Abraha ke atas kota Mekah. Lalu dibinasakan oleh JMIG 29 Ababil. Yang dikirim oleh Allah pada masa itu. Ada suratun namli. Kisah semut. Yang bertajuk semut. Bersempena peristiwa Nabi Sulaiman AS. Bagaimana Nabi Sulaiman AS. Pernah diuji dengan kemarau kerajaan. Lalu Nabi Sulaiman ajak rakyat dia keluar ramai-ramai. Supaya berimpun di suatu tempat. Bersembahyang dan berdoa. Minta Allah Ta'ala turunkan hujan. Tiba-tiba dalam perjalanan. Nabi Sulaiman melihat. Dan mendengar. Saikus semut. Yang berdiri di atas dua kakinya. Sambil mengangkat tangan dan berdoa Minta Allah Ta'ala akhirkan kemarau Datangkanlah hujan Tak lama mana semut tu berdoa turun hujan Lalu Nabi Sulaiman menyatakan Jom balik Sudahlah Pada je semut seekor tu berdoa cukup Tak payah dah kita kata dia Itu suratun namli Mengesahkan perihal semut Dan jarak Nabi Sulaiman dengan semut Pada masanya semut tu berdoa Menurut setengah ulama Jaraknya pada jarak satu batu Menunjukkan mu'jizat Nabi Sulaiman Yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Di sana ada suratun nahli Lebah Yang merupakan haiwan yang menjadi contoh Yang banyak Yang boleh diambil oleh manusia Sehingga Nabi SAW Menyebut dalam sebuah hadis Al mu'minun kan nahla ta'kulu tayyiban wa tad'u tayyiban. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu seperti seekor lebah. Dia makan apa yang baik, dia mengeluarkan apa yang terbaik. Di sana ada berbagai-bagai kisah haiwan di dalam Quran. Di dalam suratul kafir. Allah Ta'ala menceritakan perihal tujuh ekor anjing. Sehiku anjing bersama dengan tujuh pemuda yang lari menyelamatkan iman di dalam gua. Banyak kisah-kisah yang Allah paparkan. Maka sebahagiannya, supaya manusia mengambil contoh. Ayat-ayat yang saya bacakan ini. Di dalam suratul an'am ini. Memaparkan kisah perjuangan. Perjuangan Islam Islam yang tulin Bukannya Islam progresif Bukannya Islam liberal Bukannya Islam menurut Selera dan kendak awa nafsu manusia Tetapi Islam yang tulin Menurut apa yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Rasulullah memimpin jemaah Mengumpulkan para sahabat dan membakar semangat mereka supaya bangkit berjuang menolongnya bagi memenangkan Islam dan risalah agar ditegakkan hukum-hakam Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat-ayat yang kita bacakan ini Allah taala memaparkan bentuk-bentuk serangan yang dilakukan oleh golongan jahiliah yang boleh melemahkan semangat Orang-orang yang tidak kuat semangatnya Yang boleh melumpuhkan langkah perjuangan Bagi mereka-mereka yang kelam Yang tidak dapat melihat petunjuk Allah Mereka akan terduduk di perjalanan Tertipu dalam arus perjuangan Ayat-ayat ini juga Yaknilah ayat 33 sehingga 35 Suratul An'am ini mendedahkan bagaimana bentuk serangan itu bagaimana tertekannya hati rasa perasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga nabi kalau boleh macam nak menembus turun ke bumi tujuh lapis susahnya hati Rasulullah melihat kejahatan-kejahatan yang mereka buat dan dalam ayat ini ada tasliyah ada hiburan Allah Ta'ala menceritakan kisah Nabi-Nabi dulu. Supaya mendatangkan keringanan perasaan dan kegembiraan. Serta tenang ke atas Rasulullah dan para sahabat. Jangan berasa berat sangat dengan ujian-ujian itu. Itu biasa sahaja bagi orang-orang yang berjuang. Mereka pasti menghadapi itu semua. Mari kita cuba lihat Ayat demi ayat... Yang dipaparkan oleh Allah... Di dalam ayat ini... Sesungguhnya... Kami mengetahui bahawa... Apa yang mereka katakan itu... Akan menyebabkan engkau, Wahai Muhammad... Berduka cita... Maka janganlah engkau berduka cita... Kerana sebenarnya mereka bukan mendustakanmu. Tetapi orang-orang yang zalim itu mengingkari ayat-ayat keterangan Allah Ta'ala disebabkan kedegilan mereka semata-mata. Di mana menurut para ulama ada beberapa riwayat berhubung dengan asbabun nuzul sebab-sebab Diturunkan ayat ini. Satu riwayat menyebut beberapa orang pimpinan-pimpinan tertinggi dari kalangan Arab Quraisy Mecca, terdiri daripada pemimpin-pemimpin kerajaan yang memerintah di Mecca, Abu Jahalnya, Abu Lahab, Abu Sufyan, kemudian beberapa nama yang lain. Seperti Al-Walid bin Al-Mughira. Tak ada beberapa orang. Jumlah mereka enam orang. Masing-masing. Antara sesama dia tak tahu. Di mana satu malam. Masing-masing pergi. Menyelinap dan. Mendekatkan diri. Ke rumah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana mendengarkan ayat-ayat Al-Quran Yang dibaca oleh Rasulullah Belum pada Rasulullah tidur Dan ayat-ayat yang Nabi baca Ketika sembah yang tahajud Bangsa jenis jahat ngintik Islam ni payah dia tidur malam Dia merayau je malam Bawa ke subuh Maka yang seorang rupanya pergi ke bucu rumah ni Seorang lagi belah sana Seorang lagi tepi dinding ni Allah takdirkan bertabur-tabur mereka. Kemudian masing-masing dia mendengar khusyuk. Dia rasa syok seronok masing-masing. Di mana mereka tidak tahu punya yang lain ada lagi kawan-kawan. Dia ingat dia seorang. Sehingga Allah mentakdirkan ketika mereka pulang ke rumah tersegempak di satu lorong di suatu simpang. Tanya bertanya dia, eh Abang Abu Jahal dari mana bang? Ha, yang kamu dari mana pula? Baru nak cakap datang orang eh. Entah ada entah dari mana? Dari mana? Lima nama orang ni. Masing-masing orang -masing sengih tak berani nak cakap. Akhirnya Abu Jahal cakap dulu. Gini je lah dia kata terus terang. Tapi ni cerita kita berenam Bagi lima ni. Saya sebenarnya baru balik. Saya mengendap di rumah Muhammad tadi. Buat apa? Saya lekapkan telinga kat dinding dengar dia baca Quran. Ni Abang kata kat hang ni dia. Kalau orang Kedah dia punya sedap bacaan dia. Seorang <coughs> tu pula. Entah jangan ingat entah aja jahal ya. Anna pun pergi, anna dari sana. Ha? Entah bucu belah mana. Anna dinding tepi ni. Lah patut tak nampak. Ha, jadi ginilah. <laughs> Dah hantu berdua cakap pergi. <laughs> Sebenarnya pun pergi ana tepi kat tiang belah belakang. La enta pula. Ah na pun sama. Nama semua mengaku. Dan macam mana pandangan antum semua kata Abu Jahal? Ni. Sedap bacaan Muhammad. Ha, nah, itulah. Tapi sudahlah. Yang datang lagi bahaya macam ni ayalah. Surai. So, right? Oh, malam esok pergi lagi sedap nak dengar tu. Sama-sama berenang pergi tapi Berpecah-pecah Masing-masing nak anu tu Berasa malu tak serempak Sehinggalah tiga malam Berkatalah Abu Jahal Ay, Dia kata parah dah kita Bangsa jenis menyusuk Orang kelata rakyat menyusuk Kita ni bangsa senyap-senyap Pergi berapak ke dinding Makna aku rasa korang pun sama macam aku juga ni Sedap dengar tak Muhammad baca Quran sedap Okey tak kamu pun tahu bahasa Arab kan Dah kita ni pun bahasa Arab Allah Aku setiap kali dengar kata yang seorang tu pula Umar oh, runtun Ya Allah Sedap benar ayat dia Engkau Sama lah aku pun Aku sampai tak sedar Jatuh hokok keretek aku Ya Punya sedap mendengar Tuan nak tambah je hokok keretek tu Tak ada dalam riwayat itu Ya Punya sedap Entah Haa jadi beginilah. Ampun maaf. Ni cerita kita nak beranak enam orang ni aja. Berjanji bersetia bersumpah. Jangan sesiapa pun membocorkan rahsia ni. Ooh, jangan buat pasal kata dia. Dapat tahu dia orang Mekah. Kata kita berenam ni senyap-senyap ikut perimpunan tu. Habis kita. Mengikut pengikut-pengikut kita kan Habis minta borang Dia cross border Dia ikutnya yang sana Jangan buat pasal kita diam diam dia lah Kita tak nak Muhammad Ikut kita Jadi lepas pada ni berpecah Tunjukkan prinsip Kita tetap bersama Siti Kasim Kata Abu Jahal ya? ha, Jangan kita menyokong-nyokong lagi Jangan ditunjukkan minat kita Kepada apa yang dibawa oleh Muhammad Dia betul tapi kita tak boleh kata dia betul. Sampai ke Nabi maklumat tu. Masa sedih lah Nabi. Turun ayat ni. Satu. Yang kedua ketika perang. Perang badar. Bila ni ada tembung perang badar. Ni nak pergi berembat nak beradu dah ni. Bertempur jasad. Tiba-tiba seorang. Dari kalangan keturunan Bani Hashim. Ialah waris-waris Rasulullah jugalah. Berlari-lari dia. Membakar-bakar semangat tentera jahiliah. Ayuh katanya berperang. Segera. Persiapkan senjata kita nak tempur dah. Inilah dia hari. Kita akan buktikan kecelakaan jahatnya Muhammad ni. Penipunya Muhammad ni. Kita kena binasakan orang seperti dia. Apa yang dibawa adalah merosakkan, menghancurkan, memecah belahkan masyarakat. Anti-nasional. Macam-macam. Ya. Dituduh Nabi depan publik Nabi duduk belah sana tu no. dengan sayup-sayup sedih Nabi. Padahal Nabi bukan itu yang Nabi bawa. Maka Allah turunkan ayat ini. Ini menurut ulama-ulama. Sebagai tasliyah hiburan daripada Allah ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami tahu kata Allah Taala Bahawasanya. apa yang dikatakan oleh mereka itu menyakitkan hati kamu dan mendukacitakan kamu kamu didustai kamu dituduh sebagai tukang sihir ahli nujum pembohong padahal mereka tahu tidak ada langsung sifat-sifat ini pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana mereka dalam keadaan yang ada Mengakui tapi diam-diam disembunyikan Kebenaran yang mereka tahu Itu sebab Bila sesuatu itu benar Benda itu betul Menuju ke arah pelaksanaan Islam Maka jangan disembunyi Melainkan mesti dizahirkan kekuatannya Ini yang salah saja Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hari dia masuk Islam saja dia tanya Nabi, kita betul kan? Ya. Abu Jahab, Abu Lahab, Abu Dapur tu salah sesat semua kan? Ya Nabi kata. Dah yang nyuruk-nyuruk semayang kenapa? Keluar sekarang ya Rasulullah. Abu Bakar bawa Rasulullah keluar tu. Ali apa semua ikut. Panggil yang lain-lain. Pergi semayang depan Kaabah. Saya jaga. Umar cabut pedang. Hania, Muhammad dan orang Islam semayang. Marilah masuk. Siapa nak usik? Aku tunggu ni mari. Kalau lintas mandi tebas dengan pedang dia. Mereka bukan saja memiliki kekuatan Tapi Dizahirkan kekuatan itu Kemudian Nabi Ikut Sayyidina Umar Berarak di sekitar lembah Mekah Umar duk bawa pedang tu di depan Seorang tak berani masuk ha, Jadi ramai Cuma masa tak sampai 300 ribu Tapi dizahirkan Itu kena Soal berjaya tak berjaya Ini karut lah ini sesat Eh Agak-agak lah yo. Kalau sesat takkan mufti wilayah datang jadi imam maghrib. Yang tu tak ya hurai panjang lah. Katanya mufti sudah. Kalau kita tersalah lah. mufti sesat di wilayah ni. Ha, tu. jadi diajak berharap. Apa? Nak tunjuk? Tunjuk benda betul ni kena zahirkan. Tidak orang tak tahu. Itu sebab Nabi SAW. Hanya tiga tahun setengah ajar. Duduk dalam keadaan dakwah secara sir. Tiga tahun setengah aja. Lepas pada itu Allah declare dah keluar sekarang. Kamu kena berdepan dengan puak-puak ni zahirkan Itu yang Nabi naik. Hatta Bukit Safa yang kena maki turun ayat tabat tu. Itu, itu sirah. Nah, jadi mesti dizahirkan kekuatan itu. Dan menzahir itu banyak cara. Semayang berjemaah. Semayang ni menzahirkan kekuatan sebenarnya. Kita jadi kuat iman. Kekuatan itu terzahir. Semayang-semayang sunat. Sunat istisqa. Sunat gerhana matahari. Sunat gerhana bulan. Semayang sunat. Dibuat di kawasan tanah lapang. Semayang sunat a'id. Dibuat di kawasan tanah lapang itu sunat. Masjid ada misalan aja ya. Tahun ni. EJK ambil keputusan. Kita cadang tahun ni Kita buat sembahyang sunat hari raya Di luar masjid Pagi tu masjid kita tak tutup Tapi tak pakai Kita pakai padang sebelah masjid Apa hukumnya? Hukumnya boleh sunat aja Menzahirkan kekuatan itu Dan memang Nabi pun sembahyang sunat hari raya ni Tidak dalam masjid di luar Itu ada sunnahnya Karena nak dizahirkan kekuatan Nampakkah ramai bagai lombang datangnya itu ada kekuatan Dan pasti itu memberi kesan sedikit sebanyak Tapi kita tidak boleh beriman dengan angka Tak boleh Jangan beriman dengan angka Apalah ada jumlah 200 ribu, 300 ribu Tak ada benda Biarlah 10 orang pun Tapi kesaksian dari Allah Rasul dan malaikat bahawa kita menyertakan diri untuk bersama membela Islam pada batas yang sanggup dan mampu kita buat. Hari ini takat tu dulu takat tu je lah. Soalan orang-orang biarlah masing-masing ada pandangan dia. Tapi kita bila berjuang ada fiqahnya. Ada fiqh perjuangan. Bukan lulu-lulu je. Semangat, semangat tanpa agama tak. tak. Nak berjuang semangat baling mai. Itu bukan cara dia. Nak berucap-berucap lah. Nak marah-marahlah. Yang pergi baling mic pasal. Nah. Dalam perjuangan ada fiqahnya. Ada fiqh. Ha nah, itu. Sebab orang jadi hakim. Haram. Tidak boleh dia jatuhkan hukuman ketika dia marah. Nah yo kawan tuan-tuan. Saya dengan ini. Menjatuhkan hukuman. Lima tahun. Asal lima tahunnya. Pasal ni angin itu 500 tahun beranak mati mampu 6 keturunan Dalam lokap tak keluar jawab dia ha, Tu tak boleh jatuh hukum tengah marah Kau tengah marah Beritahu je pengusir maaf Hari ni anak entertain je Atau anak bucat 5 minit Kenapa? Hey, anak tengah panah hati ni Kan tak tidak camah nak baling-baling mic tu tak apa Takut anak tanpa marah Anak ha, telan pula mic kang. Ha, lagi pula Dia kau dah marah dia diam je lah Jangan baling-baling mic tu ya. Naya mic tu nasib dia tak andai bercakap Kalau tak andai bercakap Wah ya pun kau ni dah pakai aku boleh baling, baling pula Kan malu ya. Contoh yang tidak pernah berlaku baik Jadi nak menyebutnya bahawasanya Dalam hal ini berjuang ada fiqh Ada fiqahnya Jangan selalu kita sebut berjuang semangat-semangat tanpa arah dalam keadaan membabi buta tu paling leceh dalam dunia. Sudahlah babi buta pula paling tak elok ya. Ha, berjuang je ikut fiqah Jadi ialah sebagai manusia adalah rasa sedih nabi tu. Dia pun manusia. Memanglah pertolongan Allah ini kebenaran dia betul. Tapi bila selalu aja diserang di kata, dikata dinista, terasa juga. Kadang-kadang down, down juga kita. Betul tuan-tuan. Jadi berasa Rasulullah Allahu Akbar. Macam inilah betul lah aku bawa. Benda jujur betul daripada Quran. Tapi macam ni orang kata kat aku tu doha berasa. Tapi Allah turun ayat ni sebagai hiburan. Tak apalah Rasulullah. Jangan rasa duka cita. Jangan berasa susah hati sangat. Atas kezaliman yang mereka buat. Sebab sebab hakikatnya. Mereka bukan lawan kamu Mereka tengah berlawan dengan aku Duduk tepi ha, Itu maknanya Dia bila ada orang backup ni Okey ya. Ha. Kita tengah nak jalan tiba-tiba Lapan -tiba, orang tunggu Tu dia gelang seseko dia punya tatu tu Kepala naga tu keluar tegak Bayang tatu tu Bukan atas lengan lagi dah Keluar kepala naga tatu tu Lapan orang kepala gangster punya. Yang jenis menurun urun akar kayu. Dia punya gelang tu naik sampai kemari. Lapan gelang kayu. Kita kata mati hancur dah aku ini. Tengah-tengah macam tu. Eh keluar seorang. Si jalak pun sampai. Ya. Cabut rumput gigit. Wah dia tu. Yang seorang pun sampai. Dia ambil tangan dia letak kat dada kita. Duduk tepi bang. Poh. Kita bila Wah, dia ni datang backup duk tepi aja, lega dah rasa. Lega. Sebab kalau mati tentu dia aku selamat tu jawab dia. Dia pun belum tahu dia boleh makan 8 orang tu dah. Boleh jadi dia makan, boleh jadi dia kena makan salah satu aja. Tapi dia dah letak dah entah duk tepi. Ana ada, dia tepi sat. Oi, oh, lega. Begitulah Allah Taala buat Rasulullah. Karena, karena aku ni dengar wahai mama, aku tengok Alah apa benar Abu Jahal Abu Lahab tu. Kamu dok tepi jangan dok susah sangat. Aku ada. Ha, Rasulullah bila tu guna ayat, ayat macam ni. Begitu juga para sahabat. Radhiyallahu anhum terus Allahu Akbar. Ha, ada Allah Taala rupanya menyusun-nyusun mengatur kerja dia. Ah ha, begitu. Tu sebab orang berjuang itu tenang aja. Ada terasa tension tekanan -tekan kadang-kadang tentu. Tapi tenang aja lah sebab Allah ada. Allah menyusun dan Allah tahu membalikkan balik kejahatan-kejahatan tu makan balik ke pihak yang buat jahat. Itu yang terjadi pada Abu Lahab, Abu Jahal and the gang sehingga hari kiamat. Itulah yang berlakunya. Dan demi sesungguhnya ni cara ni. Ni kita panggil approach. Kaedah yang Allah buat untuk touching Rasulullah tu. Ada cara dia. Rasul-rasul sebelummu juga pernah didustakan. Maka mereka sabar terhadap perbuatan orang-orang yang mendustakan mereka dan menyakiti mereka. Ah, ha, ini dia. Soalnya begini je Rasulullah, sabar je lah. Karena, eh, karena bukan kamu seorang. Kalau ke Nabi aku, Nabi Rasul lah, 124 ribu aku hantar. Kamu tu yang terakhir ya Rasulullah, penutup. Yang awal kemarin Nabi Adam. Nabi Adam aja pernah kuji dua beranak dah. Kabil dan Habil. Yang tu pun berat sengsara. Sampai mati berbunuh anak dia wahai Rasulullah. Lepas aku kira Nabi-Nabi lain. Ratus ribu jumlahnya. Nabi Rasul campur seratus dua puluh empat ribu. Arti sebelum kamu. Dua ada seratus dua puluh tiga ribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan Rasul. Tunjuk kat aku 100 ribu nabi rasul tu yang aku tak uji, bagi tahu ya Rasulullah, dia tunjuk. Semua aku uji. Macam-macam ujiannya. Ha, jadi jangan ingat kamu seorang aja. Lihat aja kalau dia ambil contoh ulul azmi. Ya, nabi dan rasul-rasul yang dikira maqam dia yang tinggi sebahagiannya. Nabi Musa alaihissalam. Berhadap dengan kerajaan Firaun. Ayah angkat eh Fir'aun itu eh Fir'aun tu ayah angkat itu eh Tapi kalau KK belajar Sekolah Nabi Musa kiyon, Scholarship pun tak dapat Tak dibagi ya. Lah. Pasal bawa Islam tu potong beasiswa Ayah angkat dengan anak angkat tu ya Rasulullah Ha Kaya duduk dalam istana Terhalau jaga kambing Nun ke Madian Pada jarak Mesir dengan Madian tu nak kata jauh mana Mengambat tengah malam lari membawa risalah perjuangan bersama kaumnya. Dah kaumnya jenis tadi semua dah. Du Duafa wal kaum dia. Yang lemah-lemah, yang miskin-miskin yang tiap kali bila Nabi Musa berceramah dia tak ada kopiah dah. Ha, sebelum kita memanggil penceramah yang kedua dan yang terakhir yang akan memuncakkan ceramah majlis yakni Nabi Musa maka kita buat dulu kutipan derma kilat. Ah ha, buka lo kopiah sallallahu alaihi kutip derma. Nabi-nabi dulu yang ikut dia orang miskin semua mereka diejek. Ya, Ni tersebut pula mati ya. Kita okay, tak adalah hana sebut lain Ani ah, kumpulan pak lebay ni, kerja lain tak ada bila buat ceramah, kutip derma katanya. Ke mana pergi ni? Oh, ambil gambar, keluarkan gambar Q7 ya. Yeah? ha, ah, cari jelah jalan je nak buruk-burukkan. Apa masalah kami ustaz ustaz nak pakai Q7? Aku dah cakap lama mana kan kau orang bertahun dah. Aku ni tak ada duit je. Wallah, kalau ada duit helikopter dah aku beli pergi kuliah tau. Kan aku seronok sangat sesak jalan ni. Ha, pagi tadi pukul 9 dah kena ada kat Syalam. Lepas subuh dah siap nak keluar pun hujan. Saya sampai sekarang hujan. Ya Allah dengan jam kereta berpusing terbarai accident. Saya sampai pukul 10 tadi. Kuliah aku 9, keluar 6.47. Ingat aku seronok sangat. Dengan jam dengan apa semua orang letih. Nak gak heli api duit tak ada yang kau pun tengok aja. Tak pernah tolong aku. Mikir macam ni cara ustaz. Saya derma kau haram. Ha. Dah. Kita pun tak ada. Tapi kau ada lah kata. Saya beli helikopter untuk pergi kuliah dia masalah ke? Ya tak kat Q7 yang nak riuh-riuh Arwah Pak Yazid yang pun baru tu ha. Mercedes pakai yang pergi kuliah. Ha, Pak Yazid tu Seolah-olah kalau ustaz kena jalan kaki naik unta. Gagal lah yuk. Kami pun dah makin tua. Kami ingat makin muda kami ni. Jadi dikata di Nisita macam macam Rasulullah pun macam tu lah kena. Nabi pergi ke pasar pun kena taruh. Kena. Di balun di puak-puak tu. Nabi apa ni? Berjalan-jalan beli barang di pasar tu. Eh. Salah pula ustaz pergi ke Jayan. Pergi jadah Aku pun ada keluarga nak beli barang enggak? Nak kat barang-barang murah. Daga barang mahal, mahal. Nengok ikan temenung pun temenung. Kita lapan kali fikir nak beli ke tidak. Eh, orang masuk jayan marah. Ni tak apa ni. Yang dipanggil kenapa. Saya tengok dua kali dia pergi Tesco. Eh salah pula nak pergi Tesco. Nak beli barangnya. Apa masalah ha? Nabi pergi ke pasar di Madinah, di Mekah. Dikata dia buat Abu Jahal tu. Nabi apa ni ke pasar kata. juga kat Quran. Ha itu. Kurang lama dah cerita benda ni orang. Orang-orang jahat tak ada kerja tu semua tak ada kerja tu. Mikim cari yang tak tidak dicari ni isu. Keriot. Keriot. Buat. Habis ni hidup. Mati yang ni hidup lagi. Macam-macam lah. Tu biasa aja. Sabar. Jangan putus asa. Ya? Hadap dia jangan lari. Hadap. Tapi kena sabar. Itu yang Allah pesan. Apalah kamu ya Rasulullah. Nabi Rasul sebelum pun. Semua aku uji. Karena bila datang ujian terasing ya, antara yang kafir dan beriman. Memang nampak. Kemudian antara kedua baina wa baina. Tengah tu namanya gulungan munafik. Orang-orang yang nifak. Yang rosak hatinya dan tidak beriman kepada Allah. Sabar aja. Memang ada hikmah. Lepas tu perjuangan Islam ni panjang. Lama sangat. Tak ke bila-bila rasa nak menang. Tak mana menang juga. Macam-macam dah. -macam Slogan tu tak larat buat dah. Ini kali lah. Lain kali juga. Hmm. Menjadi jilat sampai lagi. Kenapa Allah lambatkan menang perjuangan? Ini ah, rasa macam dah ya-ya pula dah ni. ada. Selagi tak tempuh ujian-ujian. Belum mencukupi syarat takkan dibagi dah Allah. Dia bagi adalah bagi sikit-sikit buat ibu-ibu hati tu ada. Adalah nampak alhamdulillah menang juga 40 parlimen misalnya. Ha ya, ada dibagi tu. Tapi boleh yang sekali go tidak. Kalau serentak semua sekali je masuk menang terus. Menang besar. Oi bila munafik lompat naik atas. Yang mencari-cari peluang-peluang ni mana ah mana naik ke atas. Hmm? Tinggallah pejuang-pejuang yang tidak dikenal di bawah. Yang dengan ikhlas memberikan usaha tenaga. Allah uji lagi tangguh, lagi tangguh. Mati naik generasi baru. Mati naik lagi berapa puluh tahun. Supaya mendapat pahala yang berpanjangan. Arwah Tok saya. Saya sebut nama. Saya pernah cerita. Abdul Jalil nama dia. Abdul Jalil bin Rapat. Main hebat nama tu. Tok Wan Anas orang nama Rapat. Tanya dekat mak arwah dekat mak. Mak tanya kat arwah nenek. Pasal apa nama rapat atuk tu? Sebab tak boleh rapat orang. Rapat je kena main garang tu. Iya. Jadi anak tu Tok Jalil tu. Tok saya. Ha, ampun maaf lah ni cerita dulu. Dua-dua dah arwah. Keluar gambar tengku PM masa tu kat TV. Dia angkat kaki dia letak kat TV tu. Marah. Awak satu je satu dia satu saya saya tengok apa ke jatuh nak TV mangkat angkat tumit kaki pula kat situ. Nari rupa aku tahu aku dua-dua kaki aku angkat pula. Lagi angin, baru aku faham apa atuk aku buat dulu. Jadi nak menyebutnya bahawa senyak, tu meninggal atuk tak menang juga. Sambung dek arwah abah tak menang juga. Abah mati dah saya sambung hari ini dengan kamu semua. Kita tak tahu tak mana selusa kita mati, sambung dek anak, sambung dek cucu, Mengapa panjang. Supaya generasi ke generasi mendapat pahala yang banyak. Pahala jihad yang berpanjangan. Dah kalau dah menang belaksana semua dah kita tak dapat. Adalah tapi kerja tak sesusah inilah. Relax. Gitu-gitu je lah. Tapi selagi tak menang kita duduk suara. Itu yang datang pahala banyak. Dia ampunnya dosa Maka banyak modal Bawa pergi ke negeri akhirat alam kematian kita Jadi Allah pesan ke Rasulullah Sabarlah dia Nabi Rasul dulu kena Nabi Musa macam tu. Tengok pula ke Nabi Lut menghadapi kaum dia macam tu. Tengok ke Nabi Nuh anak dia sendiri. Mana yang tak ada bermasalah semua. Biasa je tu. Diuji dia Allah Ta'ala. Nabi Musa tu. Yang lompat daripada dia yang paling kanan. Kira orang nombor dua tu. Nabi Musa AS pergi ke Bukit Turisaina kan. Dengar cerita. Kemudian dia balik. Bila balik dia cari seorang. Dia tu memang left and right wing lah. Orang paling kanan dia. Kalau Nabi Musa tak ada ganti kuliah tu. Ganti merasmi-merasmi ni dia lah. Second man timbalan tu. Hari tu Nabi Musa cari tak ada. Kata Nabi Musa mana? Saya punya timbalan tu. Yang selalu-selalu bantu-bantu saya. Orang diam je. Nabi Musa syak. Kata kenapa kamu diam ni Cuba kita saya tanya ni Akhirnya seorang bangun Tunjuk Tunjuk tak cakap Nabi Musa tengok diri Anjing Keluar lidah Menangis Nabi Musa Mereka menyatakan wahai Musa ini Timbalan kamu ni Ditukar Allah menjadi anjing Kamu berceramah dia ceramah kamu berjuang, dia berjuang. Dia berjuang tidak kerana Allah sebagai anak kamu. Dia alih ni niat. Allah alih dia tukar jadi anjing terus. Nangis Nabi Musa. Itu zaman dulu sah sahabat. Ulama sebut. Kalau zaman Nabi dulu on the spot dia jadi. Bertukar. Kalau itu Allah buat ke Nabi Muhammad. Bata rabu anjing kat jalan. Maaf. Ha. Saya boleh kenal saya tekor. Nama-nama tu pun saya tahu anjing, -anjing ni. Hmm. Eh kasar, tak tak, itu nas Nas ya. Jadinya kita nak menyebut Inilah Allah Jadikan supaya Nabi bersabar Kalau tengoklah ke Nabi Isa Macam mana fitnah Yalah dituduh berzina Mak itu Siti Maryam Memang ayah tak ada Ha Tiba-tiba mengandungnya Siti Maryam Macam mana nak buat Beranak dituduh dia orang Siti Maryam berzina kamu wahai Isa anak zina macam eh mana kalau tidak mana ayah awak memang tak ada dah kalau tak ada macam mana mak mengandung tapi bukan anak zina saya mana boleh ha macam mana nak berujar sakit dan seksanya perasaan Nabi Isa seperti yang kita sebut Syekh Muhammad Mutawalli Syarawi tulis dalam kitabnya Mu'jizatul Quran Allah jadikan Nabi Isa tak ada mak, tak ada ayah, hanya ada mak. Kerana Allah nak mencabar doktor-doktor pakar kemanusiaan. Pakar bidang sakit puan ni lah. Daripada seluruh dunia, Allah nak cabarkan, Allah nak tunjuk kekuatannya. Pertama, Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam AS. Tidak ada lelaki, tidak ada perempuan. Tak ada ayah, tak ada mak. Kepala-kepala tanah, tiup jadi. Yang kedua, Allah taala menjadikan Siti Hawa perempuan daripada lelaki saja yakni rusuk Nabi Adam jadi Siti Hawa. Yang ketiga, Allah jadikan Nabi Isa daripada perempuan sahaja. Yang keempat, Allah jadikan kita daripada lelaki dan perempuan. Maka lengkaplah proses kejadian manusia kata Syekh Muhammad Mutawalli Syarawi Allah nak cabar pakak-pakak kemanusiaan aku boleh buat tanpa ada mak ayah tak ada air mani lelaki perempuan aku jadikan Adam kalau kamu anda doktor pakar sangat cuba buat seorang manusia daripada tidak ada lelaki perempuan tak tahu boleh jadi atau daripada air mani lelaki je bubuh dalam Sepermatu bubuh dalam tabung uji abaka-baka sikit buat cara saintifik campur-campur garam kepuk okay, keluar seorang kau boleh buat aku boleh buat siti awalnya nabi Isa nya, ha ini cabaran kata syekh mutawalli terus sebab sengaja dia buat siti maryam tidak ada suaminya nak melengkapkan proses itu saja tapi terujilah nabi Isa ya dengan fitnah-fitnah yang begitu. Nak jawab tak boleh, diam macam betul. Nampak seperti betul tapi tak betul, kan? Ha, bagaimana? Jadi setakat kamu ya Rasulullah. Dia olok-olok, dia ejek-ejek macam tu, biarlah, sabar. Dia kata dia tuduh macam-macam, biarlah. Pesikit dedak, pesikit dedak, lantaklah. Orang yang berjuang, wala yakhafu nalau matala'im. Dia takkan peduli celaan orang-orang yang mencelanya. Katalah nak kata apa. Ya? Bersabar je kata Allah. Sehingga datanglah pertolongan kami kepada mereka. Ha, akhirnya pertolongan datang. Cuma pertolongan Allah itu Dia tak macam manusia menolong Sesama manusia kita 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 kata Bila kawan tu nak jatuh daripada sungai Hanyut Kita pun cepat baling pelampung Itu bentuk pertolongan dia orang nak panjat ambil buah kelapa. Tak boleh nak panjat tangga tak ada. Kita pun tolong bagi tangga. Ha, kita tolong, tolong sesama kita ni. Macam tu je lah. Tapi Allah kalau menolong lain pula. Dia nak tolong Nabi Ibrahim diumban dalam api. Itu ha, tu cara Allah tu. Nak ditolongnya Nabi Yusuf dicampak dan telaga. Sebab dia nak pisahkan dengan adik-beradik yang jahat tu. Hari-hari bangun pagi je dah kena jentik. Seorang datang lempang. Seorang bagi plengki, seorang side Tak tahan gak Nabi Yusuf? Ulah dek lawa tu dengki abang-abang. Ah -abang. ha, umban dia dan telaga terpisah semua. 40 tahun piduk jadi menteri keuangan di Putrajaya puteraja, Putrajaya pula. Di istana tu minta maaf lajak. Eh rasa-rasa macam nak dekat je dah ni. ni. Ha begitu. Jadi tu cara Allah tolong. Nak ditolongnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tanya orang-orang ta'if. Baling batu sampai pecah kepala dengan Zaid semua. Dia cari Allah tolong. Dia bukan macam kita tolong itu. Ha, tak faham kita Allah ni. Jangan campur urusan dia. Tapi dia kata aku tolong. Dia akan tolong. Macam mana tunggu. Kita tak tahu. Allah Ta'ala tu dia tu. Allah mudah benar bagi Allah. Inna ma'amruhu iza arada syai'an. Ayyakulalahukun an fayakun. Ha, itulah yang pernah berlaku satu masa dulu. Tapi ini kesan dalam kitab. Saya tak ingat nama kitab. <coughs> Dia berlaku di sebuah negeri lah. Ya, di sebuah negeri. Dalam kitab tu nyebut Kelantan nama negeri tu. Ya. Ni cerita lama lah. Cerita dulu, dulu lah. Kemudian katanya ada seorang. Apa ke nama? Menteri besar ke apa nama jawatan dalam negeri Kelantan tu. Ni Aziz namanya. Ya. Itu yang sebut dalam kitab Ejaan Jawi tu Ning Aziz gitu. Cerita ni ada satu tahun tu di negeri Kelantan tu katanya dah tinggal satu kursi aja. Masanya ni Aziz ni merintah. Itu yang cerita dalam kitab ni lah saya cerita kitab ni. Kemudian datanglah pakar-pakar ni. NGO-NGO. Badan-badan buat kajian. Bagaimana support. Sokongan daripada rakyat. Adakah dia ni boleh naik jadi lagi? Menteri besar boleh menang ke tidak? Bentanglah dekat Tok guru Aziz ni. So kajian negeri dia dalam kitab cuba bagilah bayaran untuk ni beberapa bayarannya. Dia buat kajian. Ada di kalangan 10 ke 8 orang. Doktor, profesor. Semua jenis kepala dia dalam keadaan bijak untuk memikirkan kemenangan ni. Bagaimana cara strategi apa semualah. Lepas tu dah siap bentang depan Tok guru. Adalah slide eh, semua Begitu begini Begitu begini Tok Guru diam aja. He has always be a good listener Tok Guru ni Diam je Dengar Bentang dekat 2 jam Akhirnya dia buat conclusion Dia kata begitulah Tok Guru Ampun maaf lah Kami nak sebut Rasanya kali ni Tumbang dan Jatuh lagi Kelantan Berdasarkan sekarang Tok Guru minta Hanya satu kursi je tinggal Lepas tu rakyat sekarang Isu apa Durailah lah hmm. Kalau ada apa-apa Tok Guru nak tanya nak soal sila. Tok Guru kata Ambo nak tanya so eh. Ha Tok Guru. Ya Tok Guru sila. Dia mau buat kita kerja ni lengkap sungguh dah ke? Lengkap dah Tok Guru. Habis belaka dah buat kaji eh. Pergi jumpa orang kampung orang bandar gapo semua sekali. Habis dah Tok Guru eh. Sampai nelayan ditumpat di mana pelajar universiti, kubang yang kami. Adalah dia punya survey dia tu. Ambo hmm, hamba berasa tak lengkap Kertas kerja ni, tok guru kata. Ada so lagi nak masuk. Apa dia tu guru? Pertolongan Allah Taala dia mau tak masuk dalam kertas kerja ni. Hamba tolak hat ni, Ambo tak terima. Pucat lapan doktor profesor. Dia mau tak masuk ni pertolongan Allah Taala. Ambo gak bawa perjuangan Islam. Gak perjuangan Islam tak boleh beri mai dengan nombor ni, tak boleh. Yang mai beri mai dengan Tuhan. Gak bila jual ni gak ada pertolongan Allah Taala bagi. Malaikatnya pertolongan yang gaib. Hak tu tak masuk sini ni, tak lengkap ni, tolak. Laku belah raya bersih mana sebanyak banyak nampak. Ha, kadang-kadang Allah -kadang datangkan ujian tu. Sampai bahasa sesak nampak tinggal satu aja. Tapi lain yang tu untuh Tapi bersabar. Sebab janji Allah pasti berlaku. Makanya sekianlah dulu kuliah kan ada 150. Kalau ndak lain kali panggil lagi jemput ya. Kita kupas lagi ayat-ayat ni baik. Akhirnya itu saja dan sebagaimana sekali-sekali saya datang ni adalah sedikit jualan di belakang untuk tabung pembelajaran pengajian saya ke Riau dan saya dah sebut saya masih belajar di Universiti Riau ambil muqaranah mazahib. Dia perbezaan mazhab dan juga usul fiqh. Dah setahun dah Tiap, tiap bulan pergi seminggu balik Tiap bulan pergi begitu Tinggal setahun setengah lagi InsyaAllah Saya tak pandai Tapi saya tahu saya rajin Itu aja. Kalau saya rasa malas Saya paksa saya rajin Maka saya akan pandai Dia jadi tuan-tuan tolong doakan Dan supportlah sikit Tu ada saya jual macam-macam tu Alamak murah je lah saya dah selalu sebut Di antaranya ada kopok leko daripada seberang takir Oh yang ni entah kalau makan memang rasa ikan banyak pada rasa tepung panjang ha, gelak-gelak ni cerita betul ni ya yeah. <laughs> tiba-tiba kau orang goreng kan petang gigit-gigit rasa tepung ikan tak apa rasa sah kau orang demam tu aja pergi cek doktor selera tu dah berubah tu rasa lain tapi yang saya rasa memang rasa ikan dia lebih balikkan singgah belilah Semoga dua lima enam ringgit macam tu aja. Kau doa Allah Ustaz tak sedap rasa tepung ala. Bukan ugi besar apa sangat kau pun. Beli dua puluh ringgit banyak lah sembang lah. Eh. Ya. Ha, beli aja Allah kadar yang ada. Kita kumpul untuk keuntungan tu saya guna. Untuk kerja jihad saya. Kita tangguh dengan tasbih kifarah. Suratul As. Dan kita tutup dengan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashadu an la ilaha illa anta. نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك أبدادنا وخلص من الفتن والمحن أسرارنا واشغل بالاعتبار أفكارنا وقنا شر وساوس الشيطان wa ajirna minhu ya rahman hatta la yakuna lahu alayna sultan bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq wal hidayah assalamu alaikum wa rahmatullahi wallahu alam aqimus salah dan sila seorang naik jadi imam